Bagi tahu saya kenapa semua nak masuk basikal. Basikal tuan, bukan basikal. Maaf. Kau, kenapa kau masuk basikal? Saya bosan duduk rumah tuan. Duduk bandar anti sosial. Eleh, tiba tu. Kau gemuk, kenapa kau baring? Perut blocking tuan. Kau bangun sekarang, bangun. Kalau kau rasa kau tak boleh teruskan perjuangan ni, tarik diri awal-awal, faham? Faham, mulut bau tuan. Colgate habis.